Okay, sebelum saya start, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan boleh tolonglah komen di bawah. Penat tapi seronok lah. Macam ni toke kedai kata 3 hari baru siap benda ni. Oh ini ya, you kena pasang 3 hari. Pasang 3 hari. Pasang 3 hari. Kita tengok 3 hari ke tak. Ya. Yeah. Nampak ada orang kecil pemandu. Ya, nampak ni. Pasang dia ni. Okay, nampak ni. Dia punya detail kualiti tu, dia ukir gambar kipas ni, walaupun dia tu bila tutup orang tak nampak pun. Dia punya kualiti nak tunjuk dia punya tu kualiti bagus. Nampak? Bila tutup tak nampak ni dalam ni ada kipas. Bila buka nampak dia ukir. Nampak tu kualiti bagus dia tu. Terbaik lah. Jadi kalau pasang ni lagi besar pada gada lain. Tengok. Lagi besar pada tu. Mana? Lagi besar pada ni. Panjang. Panjang lagi. Panjang ni. Tok. Okay, selepas 7 jam 56 minit, hampir 8 jam, akhirnya sudah siap Gundam kita. Gundam Astray turn red. Ya, tengok ni. Oh, ada orang kat situ. Pedang dia besar ni. Ada pisau ni. Ada pisau ni. Ada pisau besar. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan sila komen di bawah. Okay. Untuk Gundam yang seterusnya, apa kita akan buat Gundam seterusnya. yeah. Nantikan lagi pada Cuba tekan video yang akan datang. Okay, bye.